Alhamdulillah. Terima kasih. Dalam Menteri Pendidikan. Terima kasih Dato' Yang Dipertua, terima kasih Yang Berhormat Besut. Dato' Yang Dipertua, untuk makluman ahli Yang Berhormat, pentasiran purata nilai grade kumulatif bersepadu ICGPA tidak lagi diwajibkan di universiti awam dengan semangat memberi kebebasan dan otonomi kepada universiti sama ada untuk meneruskan atau memberhentikan pelaksanaan program ICGPA di universiti masing-masing. Keputusan ini dibuat setelah pihak KPM mengadakan beberapa sesi perkongsian dan pengkajian semula sistem ICGPA bersama kakitangan akademik dan pelajar daripada institusi yang sedang melaksanakan ICGPA serta pihak industri dan badan profesional yang berkenaan. Walaupun UA tidak diwajibkan untuk menggunakan ICGPA, ia tidak membawa maksud bahawa tiada pengukuran penilaian ke atas pelajar. Pengukuran hasil pembelajaran masih dilaksanakan iaitu berdasarkan penilaian Outcome-Based Education OBE dengan izin bagi mengukur dan menilai tahap kemajuan pelajar. Untuk makluman Yang Berhormat juga, KPN telah melaksanakan bengkel maklum balas pentasiran pelajar semasa bersama semua UA dan mendapati majoriti UA mengambil keputusan untuk tidak melaksanakan ICGPA. Tetapi mereka menggunakan sistem masing-masing yang berpegang kepada asas OBE. Contohnya, My Academic Integrated System dengan izin oleh Universiti Malaysia Kelantan, sistem profiling sistem SPS dengan izin oleh Universiti Malaysia Pahang, learning outcome report and analysis dengan izin oleh Universiti Malaysia Sarawak dan indeks hebat iaitu holistic entrepreneurial balance articulate thinker oleh Universiti Sains Malaysia bagi pengukuran berasaskan OBE tersebut. Ini kerana pengukuran hasil pembelajaran program juga merupakan keperluan yang wajib bagi tujuan akreditasi oleh Agensi Kelayakan Malaysia MQA dan Badan Profesional. Kementerian juga percaya dengan kebebasan yang diberikan, lebih banyak variasi penilaian holistik akan dibangunkan oleh UA masing-masing. Sekian sahaja, terima kasih. Terima kasih Tuan Menteri. Soalan tambahan, Besut. Yang Berhormat Timbalan Menteri, sebenarnya sebagaimana yang dikatakan tadi bahawa sistem ICGPA ini ialah untuk memastikan agar sistem penilaian tidak terlalu bersifatkan berorientasikan peperiksaan. Itu nampaknya ada kefahaman. Tapi juga perlu diketahui bahawa sistem ICGPA ini bukannya dibangunkan dalam masa yang pendek. Ia bermula dibangunkan pada tahun 2009. Dilaksanakan hanya pada 2016 oleh profesor-profesor dan juga kakitangan doktor-doktor universiti. Dan ia di domainnya diiktiraf oleh UNESCO yang merangkumi kemahiran diri, sosial, kepimpinan, keusahawanan dan sebagainya. Dan juga selepas pada itu, dia juga diiktiraf oleh pakar pendidikan Bank Dunia Francisco Marmajello dan juga telah dapat pengiktirafan daripada di conference seperti di London, Riyadh, Istanbul sehingga ke Senegal. Jadi tapi bila Pakatan Harapan menjadi kerajaan bulan Jun, bulan Mei jadi kerajaan, bulan Jun menteri terus membuat pengumuman. Kalau ikut apa ni jawapan Timbalan Menteri tadi, beberapa cepat dalam masa sebulan tu beberapa. Jadi saya ingat kementerian perlu melihat kembali. Kerana sistem-sistem yang baik menggunakan kaedah spiderweb approach yang mungkin boleh ditambah baik. Saya setuju jika ditambah baik kerana sistem baru boleh ditambah baik. Tapi janganlah hanya oleh kerana ianya dimulakan oleh kerajaan besar nasional, ianya dianggap tidak baik. Sebulan je, bulan Jun, bulan Mei jadi menteri, bulan Jun dah buat pengumuman tidak akan menggunakan. Jadi elok dinilai semula. Dan kalau perlu dipertingkatkan, boleh dipertingkatkan, Yang Hormat. Sila, Timbalan Menteri.
Terima kasih Datuk Yang Dipertua, terima kasih Yang Berhormat Besut atas soalan tambahan tersebut. Saya rasa kita bukan kerajaan Pakatan Harapan, kita tak mansuhkan ICGPA. Kita hanya memberilah kebebasan dan juga otonomi kepada universiti untuk membuat keputusan sama ada mereka nak terus menggunapakai ICGPA atau mereka ingin menggunakan kaedah-kaedah sendiri. Untuk makluman Yang Berhormat, ada 4 buah universiti yang teruslah menerima ICGPA dan pakai sistem ICGPA dengan penjenamaan semula. Dan ada 14 buah universiti awam yang buat satu keputusan bahawa tidak melaksanakan ICGPA, dan ada 2 buah lagi UA yang masih tunggu kelulusan daripada Senet untuk buat satu kelulusan. Saya rasa walaupun satu kajian telah dibuat sejak tahun 2009, barulah dilaksanakan pada tahun 2016, tetapi rasanya end user kita ataupun UA yang diwajibkan untuk guna sistem ini pada zaman Barisan Nasional, mereka tak nampak manfaat untuk pakai sistem ini. Sebab itu apabila Pakatan Harapan memberi kebebasan kepada universiti, mereka buat keputusan masing-masing. Ada yang rasa sistem ini cukup bagus, mereka boleh terus pakai, kita tak ada halangan. Untuk universiti yang rasa sistem ini adalah tak cukup baik, adalah redundant dan mereka ada sistem penilaian sendiri, mereka diizinkan untuk menggunakan sistem sendiri. Jadi saya rasa walaupun sebagai mantan Menteri Pendidikan, rasalah sistem yang diwujudkan, yang diperkenalkan oleh Barisan Nasional itu adalah sangat bagus, tetapi akhirnya sebagailah end user ataupun sebagai pengguna sistem ini, apa pandangan mereka? Takkanlah kita cakap pandangan mereka terhadap sistem ini adalah tidak penting. Jadi saya rasa sebab tu kita buat satu keputusan bahawa ataslah semangat bahawa otonomi dan kebebasan diberi kepada universiti, kita biar mereka untuk buat keputusan sama ada nak pakai sistem yang diperkenalkan ataupun dilaksanakan oleh kerajaan dahulu ataupun nak pakai sistem sendiri. This is, I think, spirit of democracy. Sekian sahaja. Terima kasih, Tuan Menteri. Masih tanah. Saya jemput Pasir Gudang. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Soalan saya kepada Timbalan Menteri Pendidikan. Saya telah mendengar pandangan daripada YB Besut dan penjelasan daripada YB Pendidikan keluar. Saya berharap ini soal pelajaran, soal pendidikan anak-anak. Satu sistem telah dibangunkan sejak 2009, mengambil masa yang lama. 2016 baru dilaksanakan. Jadi saya mintalah kementerian kaji balik. Kalau sistem yang lama tu bagus untuk anak-anak kita, ini di luar politik, ini pendidikan. Kaji baliklah. Kata tarik handbrake kan, kalau paksa U-turn lah. Terima kasih. Sila Timbalan Menteri respon. Saya rasa soalan ini sama dengan soalan daripada Yang Berhormat Besut. Seperti yang saya nyatakan tadi, bahawa kebebasan adalah diberi kepada UA untuk buat keputusan masing-masing. Kita rasa, kita Pakatan Harapan, kita pun tak cakap bahawa sistem ini adalah baik atau tidak baik, kerana saya bukan pengguna sistem ini. Kita biar ke universiti untuk buat keputusan. Kalau bebas macam mana menteri jadi chairman universiti kalau nak beri kebebasan? Saya rasa kebebasan kepada universiti untuk buat cakap keputusan. Tak sambut dengan fikir lah ni. Dahsyat. Ini mantan menteri pun tak faham ini peraturan dalam Dewan Rakyat. Bagaimana nak jadi contoh yang bagus? Tak faham pasal jawapan tak tentu. Sendiri yang puji sistem yang diwujudkan oleh sendiri bahawa sistem itu adalah sangat bagus, kita panggil itu syok sendiri. Sekian jawapan saya. Tapi sebulan...